Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam Malaysia yang ini saya ucapkan kepada semua pendengar podcast kami pada hari ini Baiklah, uh, selamat datang kepada dalam podcast kami pada hari ini Terlebih dahulu, tak kenal maka tak cinta Sehingga saya memperkenalkan diri terlebih dahulu Nama ni Muhammad Haji Sadish Muhammad Muhammad saya selaku moderator dan merangkap panel ketiga aa, pada podcast hari ini. Baiklah, bersama saya pada hari ini adalah dua orang sahabat saya yang akan membantu saya mengupas tajuk podcast kita pada hari ini. Baiklah, aa, saudara panel pertama iaitu saudara Wan Muhammad Afif dan panel yang kedua, saudara Wan Ahmad Nenis. Baiklah, uh, dipersilakan saudara kedua untuk memperkenalkan kita video yes, okay. ini. Terima kasih kepada saudara-saudara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Nama diberi Wan Muhammad bin Wan Azli selaku panel pertama daripada option pendidikan Islam. Assalamualaikum. Terima kasih kepada saudara moderator. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Nama saya Wan Ahmad Isradi bin Muhammad Hadi, berangkat bin Abdul Bayu Pontes di hari ini dan juga berasal dari um, Option Tech Baiklah, terima kasih kepada para panel kita pada hari ini sudah memberikan diri. Jadi, aa, apa khabar saudara-saudara pada hari ini? Sihat? Alhamdulillah sehat dan, dan saya sangat teruja uh, mendapat tajuk yang akan dikupaskan pada hari ini kerana sangat berkaitan pada kehidupan kita sebagai umat Islam. Ya, saya sangat semangat dan juga tidak sabar untuk bersama sama kita mengupas dan mendalami topik yang sangat untuk dibincangkan pada kali ini. Baiklah, terima kasih uh, saudara-saudara so, so, ke kerana bersemangat untuk mengupas tajuk kita pada hari ini di mana pada hari, hari ini podcast kita akan membincangkan satu tajuk yang sangat menarik iaitu uh, peranan Ahli Sunnah Jamaah dalam membentuk masyarakat uh, pada ini Baiklah, sebelum kita mula uh, mengupas tajuk, uh, tajuk, podcast kita pada hari ini izinkan saya membuka dengan suatu tajuk sedang terlebih dulu Hadis itu ni Qala Rasulullah SAW Inna ummati satafiruku ada sebab ala sabab si wa sabab ina minna Kebudak, fitnah, inilah wajib. Kau tak, macam saya harus tahu. Kau nak, macam mana nak masuk ke? di mana hari sini dia berceritakan terdapat 73 golongan dan satu gunungan sahaja yang ada masuk ke dalam surau dan yang akan masuk ke dalam kediaman satu golongan itu adalah Rasulullah dan barang kini dan barang sahabatnya di mana Masya uh, Allah Di mana hadis ini Membuka mata kita bahawa uh, Kebenaran itu tidak diukur dengan uh, Bilangan tetapi Dengan kebenaran yang dibawa Dan kesetiaan itu Terhadap ajaran Rasulullah SAW Dan para sahabat Jadi amatlah dekat dengan Tajuk kita pada hari ini Di mana uh, Pegangan kita terhadap Tanya sunnah jamaah Yang membawa Ajaran Rasulullah SAW Dan para sahabat Baiklah untuk memulakan, saya ingin bertanya kepada uh, saudara Benda Pertama, Wan Muhammad Apakah uh, pandangan saudara ya, terhadap prinsip utama uh, di sana macam mana dan membentuk masyarakat mana lebih kesini? Terima kasih kepada saudara Muhammad Moderator Satu soalan yang begitu menarik untuk saya jawab Apabila kita bercakap mengenai ahli sunnah wajawaan Ia berkait dapat dengan uh, pegangan yang teguh kepada ajaran uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak bercampur aduk dengan uh, bidah. Prinsip utama adalah uh, konsep ahli sunnah wal jamaah ni ialah wasatiyah yang mana bermaksud keseimbangan tidak ekstrem dan tidak terlalu overlap. Uh, sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 143 yang berbunyi Waka demikian diajarkan kaum ummata wasat li takunu syuhada'a 'alannas wa yakuna ar-rasul 'alayhi salamu Surah Al-Baqarah ayat 143 yang bermaksud uh, dan demikianlah uh, kami menjadikan kamu sebagai umat pertengahan yang mana wasatian supaya kamu menjadi uh, saksi terhadap manusia Prinsip ini uh, membimbing kita menjadi umat yang adil, tenang, seimbang uh, dan berpandangan sederhana dalam setiap tindakan. Itu pandangan bagi saya lah. Masya Allah, sangat pada diversi pandangan saudara Afis seperti tadi. Baiklah, saya nak dengar pula pandangan uh, daripada pandangan kedua kita iaitu uh, saudara Ruban Ahmad Najib. Terima kasih kepada saudara-saudara moderator Haris saya sangat tertarik untuk menjawab soalan beliau mengenai apakah prinsip utama dari semua jemaah dalam membentuk masyarakat moden. Saya sangat setuju dengan pendapat Al Islam Rafi mengatakan tentang positif, mengatakan tentang keseimbangan. sana itu ada ada yang seimbang. Wahai rakan-rakan sekalian, keseimbangan itu penting dalam membentuk masyarakat moden untuk mengingatkan kepada berlaku yang berperbalahan, -per perpecahan kita tidak ada pada ulama-ulama besar seperti ulama Imam Shafiqah dan Ibn Ahmad Walaupun mereka berbeza pendapat dalam fenomen Dan mereka um, memegang akidah yang sama Itulah kekuatan rasulullah dan Yang dimana bersatu dengan akibat, berlapang jati dengan akidah. Masya Allah, saya sangat suka pandangan kamu berdua sebentar tadi Sangatlah berisi dan bernas. Dan kalau boleh saya tambah Prinsip wasatiyah ini juga Menidik kita untuk bersikap adil Dan matang dalam perbezaan pandangan Kadang-kadang kita lihat dalam media sosial kita Adanya aa, perbalahan aa, Dalam suatu isu agama aa, Sehingga menyebabkan Perpecahan umat Islam Tetapi sekiranya umat Islam Berpegang teguh terhadap Prinsip adil sunnah wa jemaah Kita dapat menilai sesuatu perkara aa, Dan dengan ilmu dan akhlak uh, Baiklah Uh, jadi dengan prinsip uh, sunnah setengah jamaah dan sebab ini dapat melahirkan masyarakat madani iaitu yang berilmu, beradab dan saling menghormati Baiklah, sudah selesai isu pertama kita iaitu prinsip utama ahli sunnah wa jamaah dalam membentuk masyarakat madani Kita pergi pula kepada isu kedua iaitu cabaran semasa di mana uh, cabaran kita, dalam era yang sebelum ini kita dapat lihat pelbagai fahaman seperti fahaman liberal, sekuler dan ada juga ajaran-ajaran sesat yang menyeleweng daripada ajaran ajaran Islam yang sebenar. Jadi aa, saya nak dengar dari pandangan daripada saudara Afif aa, tentang ajaran-ajaran yang timbul dalam era yang sebelum ini. Ibu, Terima kasih Tuan, saudara Haris bagaimana Jadi kita tahu bahawa sememangnya pada zaman kini kita menghadapi pelbagai jenis cabaran yang telah membawa kepada kerosakan agama yang mana saya rasa cabaran terbesar bagi umat Islam pada masa kini ialah kekeliruan maklumat yang mana kita dapat lihat pelbagai media sosial yang menyebarkan ilmu yang tidak sahih yang boleh membawa kepada kecelaruan, kecelaruan uh, uh, agama. Uh, dalam dunia digital pada masa kini, uh, semua orang boleh jadi pencipta kan betul -betul, betul -betul. Seperti mana kita lalu, uh, dalam kajian orang muda pun terdedah dengan uh, pelbagai ideologi energi, tapi sesetengahnya boleh menilai dan sesetengahnya tidak dapat menilai dengan baik. Di situlah, kita perlu mengambil peranan bahawa ahli sunnah wal jamaah kita perlu menjadikan sumber yang paling penting sebagai contoh sebagai sumber al-Quran, sunnah, ijma' dan kias ni sepatutnya menjadi pegangan yang teguh bagi masyarakat kita pada masa kini. InsyaAllah kalau kita berikan kepada empat sumber iaitu Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas ni insyaAllah kita tidak akan kita ini tidak akan boleh terbesar dalam pegangan agama agama ini insyaAllah Baiklah, sejujurnya so saudara ini, apa pendapat saudara, -saudara terhadap pemahaman-pemahaman baru ataupun ajaran yang sesuai yang timbul dalam uh, era yang era yang berlaku dalam zaman wanita kita pada hari ini, kita sendiri ya, terima kasih kepada saudara Haris, saudara moderator dan juga pendapat yang diucapkan kepada saudara yang bernama saya sangat uh, setuju dengan beliau. Uh, saya, saya ingin tambah dengan perkongsian uh, hadis Rasulullah SAW uh, yang berkait rapat dengan isu kita pada kali ini. Uh, saya akan menceritakan. Kalau Rasulullah SAW, Alaikum bisunati wa sunni wa lukat al-rashidi al-mahdihina tamasaku biha wa'amdu'a'ya bin nawadis. Riwayat Abu Daud. Yang di mana ia bermaksud berpegang kamu kepada sunnahku dan sunnah uh, para pelaku arus ini gigi Jadi dia dengan gigi gerah. Baiklah. Hadis ini menjelaskan bahawa apa datangnya akhir zaman, apa datangnya zaman fitnah. Tuan-tuan sekalian, kita perlu berpegang kepada dua perkara yang ditinggalkan oleh Nabi kita semua masalah. Jadi, mana jika kita berpegang kepada dia, makin kita tidak akan terpeso dan juga tidak akan lari daripada zaman yang benar yang ini Al-Quran dan juga Sunnah kita berada di zaman akhir zaman setiap cabaran itu berlaku pada uh, mengikut zaman masing-masing contohnya pada zaman dulu kita ada aa.. Uh, uh, seperti khawarij taziyat dan sebagainya tapi pada zaman ini kita lebih kepada dalam sosial aa.. Uh, penyebaran maklumat yang tidak benar yang sering yang seperti, seperti yang dia benar dalam sekarang ni lah jadi bagaimana kita atasinya adalah kita kita mengaplikasikan uh, tabel dalam uh, kehidupan kita itu saja. Subhanallah. Saya sangat suka pandangan kamu berdua terhadap isu cabaran utama dalam era yang berlaku ini. Uh, di mana kita dapat lihat cabaran-cabaran ini bukan sahaja uh, ajaran yang salah tetapi ia juga adalah serangan nilai iman terhadap diri seseorang muslim tersebut dan ajaran-ajaran uh, yang menyelewe faham-faham yang salah itu uh, amatlah membahayakan kerana ia dapat merosakkan akidah umat Islam oleh itu, kita perlulah uh, berpegang teguh kepada mesej al jemaah Kerana uh, bila kita berpegang kepada prinsip al jemaah Jama'at ah, Ia mengajar kita tentang sikap Jama'at ah, Iaitu kita saling menyokong dan menasihati Di mana uh, kita uh, saling menyokong antara satu sama lain uh, dan tidak berpecah uh, belah Dan bila kita pegang pada nilai ini Ia bukan sahaja yang dapat menyalakkan hati daripada uh, ajaran yang sesat tetapi dapat membantu kita untuk menguatkan ukhuwah menguat antara uh, kita sesama umat Islam. Baiklah, selesai uh, isu video kita tentang uh, cabaran utama dalam era yang moden ini iaitu fahaman-fahaman uh, fahaman -fahaman yang menyeleri. Dan seterusnya saya nak dengar pula pandangan kamu berdua tentang bagaimana kita nak terapkan uh, prinsip al sunnah wal jamaah dalam kehidupan sehari diberitakan uh, uh, so saudara-saudara terima kasih uh, saudara so Haris bagi saya uh, cara untuk kita mengamalkan uh, konsep uh, analisunah berjamaah uh, adalah dengan uh, menekankan uh, konsep tabayyun yang mana uh, kita dapat bermula dengan cara kita berfikir apabila uh, kita dapat berfikir kita dapat merancangkan sesuatu bila kita nak buat sesuatu ni, kita kena tanya dulu uh, Adakah ia yes, lah setara dengan Al-Quran dan Al-Sunnah? Dan contohnya dalam media sosial Apabila uh, kita ingin menyebarkan sesuatu Kita perlu uh, mengetahui bahawa perkara yang kita ingin sebarkan itu adalah sahih Sebelum kita uh, sebarkan dia Allah juga pernah berfirman dalam surah Al-Jurah ayat ke-6 yang berbunyi auzubillahi minasyaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan an tusibu qauman bijahala fatusbiru 'ala ma fa'altum nadimi sadaqallahu al yang mana maksudnya ialah wahai orang-orang yang beriman jika datang kepada kamu seorang yang fasik dalam membawa sesuatu berita, maka selidiklah, selidikkan uh, kebenarannya. Surah Al hujurat ayat ke 6 Hari ini uh, menekankan bahawa kita perlu menekankan konsep tabayyun dalam setiap perkara yang mana kita perlu berfikir dahulu sebelum uh, melakukan sesuatu. Itu pendapat saya. Baiklah, terima kasih saudara okay. akhi atas. Ah, pandangan yang selalu terhadap ah, apakah yang kita boleh terapkan dalam kehidupan sehari untuk berpegang teguh dengan prinsip dan sunnah Sekarang saya nak dengar punya pandangan panel kedua kita, uh, ah, saudara Dennis, apakah pandangan saudara ah, untuk kita terapkan dalam kehidupan sehari untuk berpegang dengan prinsip dan sunnah wajib di mesti dia. Baiklah, terima kasih kepada saudara-saudara Faris yang berkongsi yang mengujarkan satu soalan yang sangat bernas yang perlu sama-sama kita mengupas dan membincangkan bagi kebaikan semasa itu Baiklah, jika saudara Afif berkata tentang Tabayun Saya perlu ingin menekankan tentang as dari aspek sosial Yang dimana dalam masyarakat kini, dalam masyarakat kini Kita perlu mengamalkan akhlak ah, ah yang akhlak berjemaah Akhlak yang berjemaah yang berjemaah yang dimana uh, tolong melalui hormat orang tua dan juga belum belum melalui dalam jangkauan kita berbalik kepada isu sebelum ini yang mengenai orang-orang sunnah saya kena cakap jika uh, Al-Quran eh? uh, Nabi kata, kata jika kalau jika kita berpegang pada Al-Quran dan Al Sunnah maka kita tidak akan terpesong yeah? tapi jika kita uh, tidak pegang, jika kita longgar sedikit jika kita alibar sedikit dengan dunia maka mudah saja untuk kita terpengaruh dengan ajaran yang, yang modern moden, modern tetapi hakikat yang menyimpang uh, dari ajaran yang sebenar jadi daripada hal itu kita perlu menjadikan uh, Rasulullah SAW juga para sahabat sebagai orang muda terbaik Dan mana mereka adalah satu ikutan dan panduan yang terbaik sebagai bagi kita Saya kaitkan dengan uh, masyarakat kemarin ini yang perlu dibina bila kita jadikan Islam itu sebagai panduan Bukan sekadar biasi dan juga bukan sekadar simbol semata-mata Masya Allah, saya sangat suka pandangan kita berdua sebentar tadi Dan saya juga nak tambah, kalau kita benar-benar nak ikut uh, prinsip ahli sunnah wajah jamaah Kita perlulah terlebih dahulu, tanamkan rasa cinta terhadap kebenaran Dan uh, tanamkan rasa cinta terhadap kebenaran dan tanggungjawab kita sebagai uh, umat Dan kerana kita ni bukan sahaja orang yang mengancam, kita juga akan jadi orang yang mengancam dan melibat kebaikan Itulah pandangan kita dan bukti sebagai aa, masyarakat madani yang diridhai Allah subhanahu wa taala. Baiklah, alhamdulillah kita sudah pun sampai kepada pengunjung perbincangan kita aa, pada hari ini. Sebelum saya simpulkan podcast kita pada hari ini, aa, saya mahu dengan terlebih dahulu aa, satu persatu rumusan daripada dibacakan anda berdua Ibu Terima kasih, saudara Haris. Secara keseluruhannya uh, podcast kita ni uh, boleh dikatakan uh, sungguh menarik Dan saya boleh mengumuskan bahawa uh, Ahli Sunnah Warjamaah ni merupakan penting uh, utama kita sebagai umat Islam Untuk uh, memperkukuhkan akidat kita semua Selagi mana kita berpegang teguh kepada ajaran ini Kita akan terus kuat dan uh, bersatu Walau diuji dengan uh, pelbagai cabaran uh, dalam menghadapi uh, zaman pada masa kini Yang mana semakin uh, akhlaknya terpesong, akidahnya boleh dikatakan sangat mencabar kepada kita semua InsyaAllah dengan adanya uh, pegangan teguh kepada ahli sunnah wal jamaah ini InsyaAllah uh, akidah kita tidak akan terpesong Terima kasih saudara Hafiz uh, atas pengurusan yang diberikan sebentar tadi Baiklah, saya nak dengar pula uh, pengurusan daripada saudara Afif uh, untuk fokus ke kepada yang lebih besar Terima kasih kepada saudara Haris Sebenarnya saya sedih saudara Haris dan juga Afif Kenapa kita sudah berada di hujung rancangan? Saya sudah berada di hujung podcast Nah, tapi akan ada setiap setiap yang bermula pasti akan berakhir setiap yang bertemu pasti akan berpisah yang okay. yang terkait Allah SWT jadi urusannya saya uh, melihat Islam Jemaah ini sebagai satu jabatan terpahun yang dimana menghubungkan kita dengan ajaran Islam sebenar bila semua orang Islam uh, berpaksikan akhirnya yang benar dan yang sama maka dah ada masyarakat harmoni dan berakhlak yang dimana kita sedang usahakan dan saya itu masyarakat yang sama itu sebagai masyarakat yang diiktikan di mana dengan pendapat ada melihat dan juga uh, akhlak yang berpaksikan ada semua macam apa Baiklah, terima kasih kepada Tuan Kudul atas uh, yang telah sampaikan yang sangat menentu hati dan benar sebentar tadi Baiklah, seterusnya saya pula ingin simpulkan pokok kita pada hari ini dengan satu firman Allah SWT dalam surat Al-Imran ayat 103 Aku sudah tidak nasehati orang lain. Waktu sih mungkin tidak nasehati orang lain. Aku tidak Maksudnya berpegang teguhlah kamu kepada tadi Allah dan janganlah kamu uh, bercerai-berai. Di mana dalam ayat ini yang menekankan kita bahawa aa, ke keimanan dan kejayaan umat Islam itu terletak kepada keimanan dan kesatuan umat itu sendiri. Dan sekiranya kita ingin membina masyarakat madani yang sebenar, kita perlulah kembali dan membaksikan kepada akidah, ilmu dan akhlak yang telah pun diajarkan oleh Rasulullah SAW. Baiklah, Alhamdulillah Terima kasih Baik saya ucapkan kepada uh, Saudara Puan Muhammad Rafif Dan Puan Ahmad ini Atas perkongsian yang sangat bermakna sebentar tadi Dan terima kasih juga saya nak ucapkan kepada Para pendengar podcast kita pada hari ini Kerana setia dan sedih mendengar Hingga ke akhir podcast kita pada hari ini Semoga Allah SWT tetapkan kita Dalam atas jalan Ali Sunnah wal dan semoga kita di dipertemukan dalam syurga Allah Subhanahu insya-Allah. Baiklah, sekian itu sahaja daripada kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.